أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله على سيدنا محمد أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله بيبو أيها أيه. Ikhwa dan akhwat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, syukur kepada Allah dapat kita sambung pengajian tafsir uh, surah Yasin dan kita pada malam ini kita sambung bermula ayat yang ke-28. Alawasanan Ibu Zanita, masya-Allah. Firman Allah Subhanahu wa taala, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء من جند من السماء وما كنا منزلين صدق الله العظيم وما أنزلنا وما ما دي سني adalah manafiah ibu ayah ya manafiah manafiah yang memberi makna nafi kalau salam assalamualaikum ibu kurafina masyaallah ma Selamat itu Allah. alhamdulillah ibu ma itu adalah manafiah dan dia masuk pada fi'il madhi fi'il madhi anzalna anzalna maknanya kami menurunkan wa ma anzalna dan tidaklah kami menurunkan ala qaumihi ke atas kaumnya jadi ibu ayah tengok anzalna kami menurunkan kemudian didatangkan dengan huruf jar ala jadi bila digabungkan anzal anzalna dengan ala maknanya turunnya itu bukan kami turunkan sebagai nikmat tapi kami turunkan sebagai azab Pasal itu ada ala dekat situ. Wa ma anzalna ala dan tidaklah kami turunkan sebagai azab ala qaumihi ke atas uh, kaumnya. Nya siapa? Nya kita kena relate balik dengan kisah sebelum ini iaitu kisah berkenaan seorang yang bernama Habib An-Najjar. Ya, seorang yang bernama Habib An-Najjar, seorang mukmin yang telah dibunuh oleh kaum dia kerana dia mengaku beriman pada Allah Subhanahu wa taala maka sebagai azab pada mereka Allah berkata. tahu wa ma anzalna ala qaumihi tidaklah kami turunkan sebagai azab ke atas kaumnya nya Habib An-Najjar min ba'dihi min ba'dihi selepasnya selepasnya maksudnya selepas pembunuhannya kematiannya dengan cara dibunuh min ba'dihi min ba'di itu selepas min tu walaupun min biasa kita terjemah daripada tapi kalau kita jumpa min ba'di macam ni tak payah terjemah min terjemah ba'di saja selepas min ba'dihi selepasnya iaitu selepas pembunuhannya pembunuhan ataupun kesyahidan Habib An-Najjar Maknanya kami tak perlu turunkan untuk memberi azab kepada kaumnya selepas kematian Habib Ibn Najjar. Kami tak perlu turunkan min jundin sebarang tentera. Min jundin sebarang tentera. Pun sama juga. Min tu tak payah terjemah. Tapi dari mana saya terjemah sebarang tentera kerana kalimah jundin itu adalah kalimah nakirah kalimah nakirah, kalimah umum. Maknanya, apa sahaja yang namanya tentera dari langit, Allah Ta'ala tak perlu turunkan. Tak berhajat langsung untuk menurunkan. Ya? Assalamualaikum Ibu Ruqayya ala Wasalam, sallam ya. Minas sama dari langit. Maknanya dari langit, Allah tak baik, Allah Ta'ala tak perlu hantar sebarang tentera dari langit. Maknanya, uh, terlalu mudah Allah Taala nak menghapuskan mereka maka Allah Taala tidak perlu pun kepada tentera bahkan Allah Taala memang tak perlu langsung pada siapa-siapa pun tapi nak bagi tahu betapa hinanya mereka semua ni Allah Taala nak binasakan mereka betapa, betapa tidak ada kuasanya mereka Allah Taala tak kirimkan tentera dari langit pun nak bagi tahu hinanya mereka yang munuh Habib Al-Najjar wa ma kunna munzilin wa ma dan tidaklah kunna kami munzilin akan menurunkan maksudnya memang Allah Taala takkan turunkan tentera dari langit pun untuk menghapuskan penduduk Antakya yang telah membunuh Habib An-Najjar itu baru terjemahan ayat 28 surah yasin kita baca tafsiran dia buat Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Apa tafsiran dia? Ai wa qala al ta'ala wa amin. Kita menggunakan kitab tafsir Al-Munir dan uh, tafsir surah Yasin ya, tafsir surah Yasin. <tuh> lam nunzil 'ala qaumil al mu'min. Habibin Najjar min ba'di qatlihim lah. Ia ni kami tidak menurunkan kepada kaum, kaum Habib An-Najjar ini selepas pembunuhan mereka kepada Habib An-Najjar, kami tidak perlu menurunkan sebarang tentera. Kenapa uh, mereka apa ni? Kenapa mereka bunuh Habib An-Najjar? Lidah awatihim ilal iman. Kerana hanya semata-mata kerana Habib An-Najjar menyuruh mereka kepada iman lalu mereka membunuh Habib An-Najjar untuk mereka kami tak perlu turunkan sebarang tentera dari langit jundan minal malaikah kami tak perlu turunkan sebarang tentera daripada golongan malaikat wa ma kunna bihajatin ila hadzal dan kami langsung tak berhajat tak perlu pun untuk turunkan sebarang tentera dari langit untuk musnahkan mereka. Balkan al-amru aisyara alaihna mizalik. Bahkan sebenarnya urusan Allah Taala untuk menghancurkan kaum Antakya yang membunuh Habib An Najjar jauh lebih mudah daripada itu. Waqad sabaqa qada'una bi anna ihlakahum bis sayhah. Allah Taala telah tetapkan sejak azali lagi. Sejak dulu lagi Allah Taala dah tetapkan bahawasanya kehancuran mereka yang telah membunuh Habib An-Najjar ini adalah dengan cara pekikkan sekali pekikkan saja. Sekali pekikkan saja maka semua mereka yang membunuh Habib An-Najjar dan yang terlibat dalam peristiwa tersebut dimatikan oleh Allah taala. La biinzalil jundi. Hanya dengan tiupan-tiupan uh, uh, sorry hanya dengan pakaikan sekali pakaikan malaikat dan tak perlu Allah Taala turunkan malaikat dari langit. Malaikat Jibril pakai saja mati semua. Kenapa begini? Kenapa begini buaya? Wa hadza tahqir wa hadza li tahqir sya'nihim. Allah Taala bagi tahu Allah Taala tak berhajat pun untuk turunkan tentera. Ini menunjukkan Allah Taala nak menghina mereka. Fa inna inzal al malaikati li azaimil umur. Allah Taala kalau nak turunkan malaikat itu untuk perkara-perkara besar. Untuk benda-benda besar. Tapi mereka ni remeh dan lekeh pada Allah Taala. Allah hancurkan dengan pekikkan malaikat. Wa haula'i la yahtajuna li ihlakihim jundan minas sama. Mereka semua ni untuk kehancuran mereka mereka tak perlukan mereka ni untuk Allah hancurkan mereka orang-orang macam ni tak perlu Allah hantar malaikat dari langit bal ahlaknahum bi sayhatin wahida bahkan kami hancurkan mereka dengan sekali pekikan bukan dengan sekadar pekikan saja kalau Allah sebut pekikan mungkin dua tiga kali pekikan malaikat tetapi Allah bagi tahu sayhah wahidah sekali pekikkan. Kama qala ta'ala sebagaimana firman Allah Ta'ala ayat seterusnya ayat 29 a'udzu billahi rajim in kanat illa sayhatan wahidatan fa idahum khamidun subhanallahu alazim in kanat in di sini memberi makna nafi ha, ibu ayah perhatikan kalau jumpa in. Kalau jumpa in. Kemudian selang berapa kalimah jumpa illa pula. Maka in di sini memberi makna nafi. Maknanya in kanat tiadalah ia. Ha, in ni terjemahnya tiadalah. Tiadalah ia kanat ia. Ia apa? Ia maksudnya azab. Azab yang menimpa penduduk Al-Tatiyah yang membunuh Habib An-Najjar itu illa kecuali ha, bila kita datangkan nafi kemudian kita datangkan isbat dengan illa maksudnya hanya itu saja contoh satu orang kata maaf saya kongsi dengan ibu ayah ya satu orang mak dijumpa semua anak dia masa masa raya contohlah anak ada 10 orang Anak dia semua sayang mak dia. Tiba-tiba mak, mak dia kata pada salah seorang anak. Anak-anak uh, mak. Mak ni tak ada. Mak ni tak ada anak melengkan kamu. Apa perasaan semua anak lain ni boy? Kerana mak dia kata dia nafi dan isbat. Mak tak ada anak melengkan kamu. Uh, Agak-agak anak-anak lain sedih ke? Ataupun tak rasa apa-apa? mestilah sedih ibu kan? Mestilah sedih pasal apa? Pasal bila datangkan nafi dan isbat maksudnya hanya itu saja. Hanya itu saja. Maksudnya kalau mak dia kata, mak tak ada anak melainkan kamu bermakna semua anak-anak lain seolah-olah mak dia tak mengaku anak. Macam itulah. Ha, begitu juga dalam ayat ni. Maknanya, in kanat illa sayhatan untuk Allah Ta'ala nak azab mereka tak ada sebarang azab lain yang Allah turunkan. Tak ada. Tak ada sebarang azab lain yang Allah turunkan melainkan satu saja bentuk azab dia iaitu sayhatan wahidatan. Ibu ayah yang dirahmati Allah, kalimah sayhah itu sendiri dalam bahasa Arab pekik itu sayh sad ya ha. Tak ada tamar putah. Sayhun, sayh Pekik Tetapi nak bagi tahu itu oleh malaikat Jibril sekali saja maka didatangkan tamar butoh. Jadilah sayhah. Bila kita kata sayhah maksudnya sekali pekik saja. Hmm, Soihah tu dah mana, mana sekali Tiba-tiba Allah datangkan lagi Wahidah Soihah tu dah memberi makna sekali pekik Datang lagi wahidah Wahidah maksudnya sekali juga. Ha, apa tujuan? Didatangkan lagi wahidah selepas soihah. Soihah ulama balik. Soyhah tu sekali pekik. Tak sebut wahidah pun orang dah faham dah sekali pekik. Bukan dua kali, bukan tiga kali. Tetapi kenapa didatangkan juga wahidah setelah kalimah soihah nak menegaskan lagi. Dipanggil ini sebagai kaedah takkid lafzi. Dengan cara melafazkan. Uh, apa ni? Pakitkan macam mana? Sekali saja. Wahidah. Okay. Fa'idah maka tiba-tiba hum mereka semua mereka semua yang terlibat membunuh Habib An-Najjar Khamidun Khamidun maksudnya terus tak bergerak mati kaku terus tak bergerak Ha, itu terjemah ayat yang ke-29. Kita baca tafsiran. Ai na ihla kuhum illa bi sayhatin wahidatin. Yani tidaklah kehancuran mereka, maksudnya Allah Taala nak menghancurkan mereka, tidaklah kehancuran mereka itu melainkan dengan sayhatin wahidah sekali pekik saja. Siapa yang pekik itu? Sahabiha Jibrilu yang dipekitkan oleh malaikat Jibril alaihi salam fa ahlakahum maka pekikan itu telah mematikan mereka semua fa idahum amwatun la haraka tiba-tiba semuanya mati tak bergerak khamidun maksudnya tak bergerak langsung ibu ayah pernah tak dengar sepanjang hidup kita orang satu kampung dengar bunyi petir mati semua pernah tak dengar saya tak pernah dengar Ha. Setakat saya hidup 40 tahun ni tak pernah dengar. Maksudnya satu kampung terus mati dengar bunyi peti sekali semua mati. Bunyi guruh ke bunyi peti semua mati. Nak bagi tahu kalau berlaku sampai satu kampung mati tu dahsyat tak pekitkan oleh malaikat Jibril tu. Ha, itu nak bagi tahu ni ibu ayah. Bukan sekali dua. Uh, bukan dua tiga kali. Sekali saja bunyi yang sangat dahsyat pekitkan yang sangat dahsyat oleh Malaikat Jibril AS siapa-siapa uh, orang yang mendengarnya pada ketika itu yang mana mereka ini adalah terlibat membunuh Habib An-Najjar semuanya mati seketika, seketika itu juga tak bergerak masa itu juga jadi ibu ayah berdasarkan kalimah sayhatan wahidatan dapat tak rasa betapa dahsyatnya keadaan bunyi pekikan tersebut. Boleh boleh rasa tak dahsyatnya bunyi pekikan tersebut. Soihah dah sekali dah. Wahidah datang lagi wahidah. Masya Allah, tabarakallah ibu ya. Sangat-sangat menakutkan. Fa'idahum khamidun. Lalu tiba-tiba mereka semua pun tak gerak lagi. Jadi kalimah inkanat itu ay al-akhzatu. Ay al-akhzatu awil uqubatu illa sayhatan wahidatu. Nak, nak bagi tahu balasan tadi itu tidak berlaku melainkan sekali pekikan saja. di kalimah wahidah dalam tafsir bagi tahu kalimah wahidah takkidun likaunil amri hayyinan inna Allah. Nak bagi tahu untuk nak menegaskan betapa urusan menghancurkan mereka ini hayyinan inna Allah amat mudah pada Allah Subhanahu wa taala. Wa qawluhu fa khamidun firman Allah taala fa idahum khamidun maksudnya apa? fi isharatun ila suratil harak. Fa idahum khamidun adalah isyarat kepada betapa cepatnya kehancuran mereka. Tiba-tiba semuanya mati. Semuanya tak bergerak. Itu tafsiran ayat 29. InsyaAllah pada malam ni kita sampai ayat 30. Boleh tak ibu-ibu ayah semua sampai ayat 30 satu ayat lagi? boleh insyaAllah ya? Satu ayat lagi boleh. sampai ayat 30. Boleh insyaAllah. Okey kita teruskan. <tuh> Firman Allah Subhanahu wa taala surah Yasin ayat 30 A'udzu billahi minasy syaithanir rajim Ya Hasratan Alal Aibad, ما يأتيهم الرسول إلا كم به يستهزؤ. صرح الله العظيم. Ya Hasratan Alal Aibad, Ya Hasratan Alangkah Ruginya, Alangkah Ah ha, ibu, ha eh. cuba tengok terjemah ibu ya. Eh. Apa terjemah? Ya hasratan saja. Tolong tengok je apa terjemah ya hasratan? Alangkah penyesalan dia Penyesalan. Betul apa ibu? Ma penyesalan. besar. Penyesalan. Ah ha, be alangkah besar penyesalan, betul ibu, tepat. Ya hasratan. Dengan ya tu menunjukkan betapa ya hasratan betapa besarnya penyesalan alal aibad kepada hamba-hamba tadi kenapa alangkah besarnya penyesalan itu mereka bunuh Habib An-Najjar sungguh kejam tanpa tanpa sebarang peri kemanusiaan dalam tafsir bagi tahu pada hari pembunuhan itu berlaku seorang pun seorang pun tak ada terlintas rasa kesian pada Habib An-Najjar yang membunuh tersebut yang membunuh dan orang kampung yang melihat yang membenci Habib An-Najjar ni seorang pun tak ada rasa belas kasihan melihat Habib An-Najjar dibunuh di dipijak-pijak sampai usus keluar dari dubur dia bayangkan dipijak sampai mati sampai usus keluar daripada dubur dia tak ada seorang pun kesian ha? Hmm? jadi untuk Allah balas mereka cukup dengan satu pekikan saja mereka tak sempat buat apa-apa mati semua menyesal yang tak sudah lepas mati tu ya hasratan alal ibad betapa besarnya penyesalan kepada hamba-hamba tadi ma yatihim mir rasulin illa sama juga macam in kanat illa tadi kalau ibu ayah jumpa ma kemudian jumpa illa maka ma itu confirm ma nafi. Bermakna nafi ya. Ma yaktihim tidaklah Ma tidaklah yakti datang Him kepada mereka Min rasulin daripada seorang rasul pun Maknanya apa? Penduduk Antakiyah ni mereka punya degil Sejak dulu lagi Pantang datang rasul saja Walaupun seorang rasul Maksudnya tak ada Rasul yang datang Melainkan mereka pasti akan memperlekehkan Rasul tersebut Ini sifat mereka sejak zaman berzaman Sejak turun temurun Dekil mereka ni Pantang datang Rasul Illa kanu bihi yastahziun Melainkan mereka akan bihi yastahziun Ibu ayah kalau ikut ayat biasa Ayatnya, illa kanu yastahzi'u nabihi. Kalau bukan ayat Quran lah. Tapi ayat Quran, tinggi dia punya, balarah dia. Bihi itu disebut dulu baru yastahzi'u. Maknanya apa? Nak tahu, mereka itu pantang datang Rasul pada mereka. Mereka pasti akan sungguh-sungguh untuk memperlekehkan Rasul tadi. Mereka pasti, sungguh-sungguh pandang lekeh dan merendahkan dan memperolok-olokkan Rasul yang datang. Mereka memang tak hormat. Ibu ayah yang dirahmati Bahkan peristiwa tiga orang Rasul yang datang daripada awal surah ayat uh, apa kisah wajah amin aqsal mandinah tu kan. Kita dah belajar sebelum ni surah Yasin ni daripada wajah amin aqsal mandinah ti rajul yas'a tu. Eh bukan. Uh, daripada wadrib lahum masalan ashabal qaryah. Ha? Daripada awal ayat itu, Allah Taala dah bagi tahu mereka ni Allah datangkan dua orang rasul, Allah kuatkan dengan yang ketiga pun mereka tetap daripada awal lagi mereka dah dustakan sifat mereka tegil. Maka Allah kata alakah menyesalnya hamba-hamba tadi tidaklah datang pada mereka seorang rasul pun melainkan mereka akan memperolok-olokkan tafsiran dia apa? Aiy. Ya haulai alladhina kazabtum ar-rusula tahassaru hasratal yam. Ya. Wahai orang-orang yang mendustakan para rasul. Menyesallah kalian semua sekarang, menyesallah. Wandamu ala ma fa'antum. Menyesallah apa yang kamu telah buat. Jadi, ya hasratan ini sebagai nanda ejekan pada mereka. Sekarang baru nak menyesal. Ah, menyesal lah sekarang lah. tu maksud dia. Bisa babi annahu maja'a rasulun yad'u ila tawhid wal haqqi wal khairi illa tuhzi'abihi. Kenapa? Kerana pantang datang rasul kepada mereka, pasti mereka akan perolokkan. Wa kuzziba wajuhida wajahada ma arsalabihi minal haqqa. Dan pasti mereka akan, uh, pasti Rasul itu akan didustakan dan pasti mereka akan melawan apa saja yang diutuskan, apa saja yang dibawa oleh Rasul-Rasul tadi. Kebenaran yang dibawa oleh para Rasul, mereka tak nak dengar, terus mereka mendustakan. Bima Allah Ta'ala tadi Ya hasratan ala al-ibad Ay haza waqtul hasrati ala mukazzibir Kalimah ya hasratan tu Bermulalah waktu penyesalan Kepada orang-orang yang menyustikan rasul Masa di alam dunia Mereka rasa mereka boleh buat apa saja Pada rasul pun mereka Perolokkan Orang yang Habib An-Najjar Yang membela pada rasul pun Mereka perolokkan Bahkan mereka bunuh Maka Allah Ta'ala membalas mereka Setelah mereka dimatikan oleh Allah Taala, setelah nyawa mereka diambil oleh Allah, seketika itu juga Allah beritahu ya hasratan alal imbat, bermulalah saat kerugian, saat penyesalan yang amat sangat kepada hamba-hamba Allah Taala yang ini. Wa tankiru ya hasratan. Kenapa Allah sebut ya hasratan dengan tanwin? Sikit lagi. Kenapa ya hasratan tu dengan tanwin? Ha, kerana lit taksir nak bagi tahu betapa banyaknya kerugian. Pasal tu terjemahnya ya hasratan betapa banyaknya kerugian. Betapa banyaknya penyesalan pada ya hasratan. Mana datang makna banyak angka situ kerana ta marbutah tu dengan tanwin boleh boyang ya. Wasababut tahassuri alaihim. Kenapa mereka menyesal sangat-sangat ni? anhum lam ya'tabiru bi amsalihim min al umamil khaliyah kerana mereka tak nak ambil iktibar daripada umat-umat sebelum sebelum mereka telah berlalu macam-macam umat terdahulu yang kena azab dan mereka tahu mereka tahu kisah umat terdahulu yang kena azab sepatutnya bila datang rasul-rasul yang baru ni pada mereka mereka berimanlah sepatutnya mereka beriman dan ambil pelajaran umat dahulu tak nak dengar cakap Rasul di, dibinasakan oleh Allah Ta'ala Dan kesan-kesan kebinasaan tu masih mereka nampak sampai pada hari tu Tapi mereka tetap degil Mereka tetap degil Tak nak beriman pada Allah Maka itulah sebab mereka menyesal sangat-sangat Kenapa? Kalaulah dulu aku ambil itibar Kalau aku dah tahu dah Kami dah tahu dah Orang umat terdahulu dah kena azab kami nampak kesan-kesan azab tu. Kenapalah degil tak nak ambil intibar? Haa ah, macam tu. Itu masuk dia. Tengah cikgu ya. Okay. Ha. Sebenarnya ibu ayah, sebenarnya tafsir bagi tahu, sebenarnya Penyesalan mereka bukan pada ketika itu saja. Mereka dah menyesal ketika azab tu datang dah. Tapi ketika azab tu datang, mereka tak sempat buat apa-apa. Azab tu datang mengejut. Tak sempat nak buat apa. Sekali pekit terus mati. Ketika pekitkan itu berlaku, nyawa dah sampai tenggorokan, tak sempat dah nak taubat, masa tu mereka dah menyesal. Kemudian setelah mati, setelah mati lagi bertambah penyesalan mereka yang sangat-sangat banyak. Mudah-mudahan kita dapat ambil entibar ha, daripada apa yang telah kita telah belajar pada malam ini. Ibu ayah ada sebarang soalan? Ada tak sebarang soalan ibu ayah? Tak ada ya? Ha, kalau tak ada, setakat itu sahajalah insyaAllah ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Was Wassalamualaikum wassalamu warahmatullahi wabarakatuh. وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين <سؤال> ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ويسمعوا ما شاء الله وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته السلام ورحمة الله وبركاته